طيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، ونصلي ونسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدا من ألسنتنا يفقه قولنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. طيب tuan-tuan, pada malam ini kita akan sambung muka surah 42 ya. Surah 42, latihan yang ke-14. Ada tiga latihan utama di situ. Okay, yang pertama, pilih kata sifat, okay, bagi kata kerja di bawah. Okay, fariha yafrahu. Okay, fariha yafrahu, gandingan fi'lun madhi dengan fi'lun mudhari', maknanya gembira. Suka. Okay. Jadi, kata sifatnya ialah farihun. Okay. Farihun datang mengikut wazan fa'ilun. Nani ajiba ya'jabu. Ajiba ya'jabu. Ajiba fi'lun madhi, ya'jabu fi'lun mudhari. Maknanya mengkagumi sesuatu. Jadi kata sifatnya ialah ajibun. Okey. Ajibun datang mengikut wazan fa'ilun. Thalathah mata yamutu. Okey. Mata telah mati. Nah, mata fi'lun madhi, mudhari'nya yamutu. Kata sifatnya ialah mayyitun. Okey, bukan mautun. Mautun itu masdar yang kita terjemah kematian. Mautun dengan makna kematian. Adapun mati, itu kata nama biasa. Okey, tidak ada ciri-ciri sifat. Mayyitun, orang yang mati. Arba'ah, gha, azza, ya'izzu. Okey, azza, ya'izzu. Ada beberapa makna, antaranya menjadi mulia. Okey, ataupun menjadi perkasa. Bergantung pada ayat. Biasa dengan makna mulialah. Azza ya'izzu, dia punya kata sifatnya ialah azizun. Okey, azizun. Banyak diterjemah aziz ini dengan makna yang perkasa. Antara sifat Allah Subhanahu wa taala, huwa al-aziz, yang maha perkasa.
خمسة بان. لا بان مضارعnya يبين. Nombor tiga dari mata yamutu. Di sini bana yabinu. Jangan baca bana yabunu. Keliru Arab. Arab baca bana yabinu. Baik. Kotak yang pertama bayanun. Bayanun maksudnya keterangan. Ada satu kitab tafsir yang disusun dinamakan Tafsir Al-Bayan. Ada. Okey, Al-Bayan maksudnya keterangan. Penjelasan. Okey, sesuatu yang terang, jelas disebutnya bayyinun. Okey, bayyin maksudnya sesuatu yang jelas, terang. Kadang-kadang dalam kaedah fiqah, untuk menetapkan sesuatu perkara, mesti ada hujah. Adapun, ada dalil. Ada bukti. Maka kita jumpa istilah bayyinah. Bayyinah ni maksudnya bukti. Jadi perkataan bayyin boleh bertukar, okey, kepada bayyinah, jadi makna pun berubahlah. Baik, latihan kedua, pilih kata nama terlebih. Pilih kata nama terlebih ni dia suruh cari sirah al-mubalaghah. Bagi isim fa'il yang diberikan. Nah, nombor satu, mudhir. Mudhir ialah isim fa'il yang terbentuk daripada fi'il anzara. Anzara ini fi'il thulathi mazid bi harfin wahid wa huwa al-hamzatu. Ja'a ala wazni af'ala. Jadi untuk bentuk isim fa'il bagi fi'il madi yang ada empat huruf, jadi yang maklum kita kena tukar terlebih dahulu kepada fi'il mudhari'. Anzara yundhiru. Okey. Kemudian huruf ya ni kita buang, diganti dengan mim yang ditanda dibaca dengan baris depan. Kemudian sebelum akhir, ini akhir sebelumnya dal ni mesti dibaca dengan baris bawah. Alhamdulillah sudah pun tersedia baris bawah. Okey. Jadi sekarang sudah pun berubah daripada fi'il mudhari' kepada isim. Okey, maka dibaca dan lalui. Mudhirun. Mudhir isim fa'il. Okey. Bermakna orang yang memberi peringatan. Antara peranan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ini tergolong dalam kumpulan al-mudhirin. Orang yang memberi peringatan. Jadi jawapannya ialah mudhir ialah isim fa'il. Okey. Dia suruh cari apa? Cari kata nama yang menunjukkan mubalaghah, lebihan. Kata nama yang terlebih. Okey, jawapannya ialah nadhirun. Nadhirun. Okay, bukan inzar. Inzar ialah kata terbitan. Adapun disebutnya masdar. Masdar tidak ada makna sifat. Tidak ada ciri-ciri sifat. Nadhir maknanya apa? Yang memberi peringatan.
Tapi levelnya dah lebih. Kalau mungzir, memberi peringatan, normal. Kalau nadir, bersengatan, berlebihan. Dia tak jemu. Okey, itu di antara ciri-ciri para nabi. Dalam Quran ada sebut inni nadhirun mubin. Okey, nadhirun ila sirah mubalaghah. Baik. Berikutnya mursalun. Mursal ialah rasul yang diutuskan. Orang yang diutuskan. Mursal baik tuan-tuan, barihnya mursal ni isi bagi atas ya. Baik. Kata mursal ini di sini maknanya orang yang diutuskan. Allah yang mengutuskan nabi. Nabi itu bila diutuskan kepada kaumnya disebutnya mursal. Okey. Kalau mursil maknanya Allah yang utuskan, dia isim fa'il. Okey, kalau mursal, mursal di sini ialah isim maf'ul. Baik. Jadi ni terlepas satu ni, pengarang terletak mursal di sini. Sedangkan mursal ialah isim maf'ul, tak apalah. Jadi untuk menggambarkan keadaan lebih, keadaan mubalaghah bagi mursal, maka jawapannya di sini ialah rasulun. Okey. Rasulun ialah sirah mubalaghah. Kata nama yang menunjukkan makna yang berlebihan. Yang datang mengikut wazan fa'ulun. Baik. Risalah ialah masdar. Ya, yeah. Dia sebut masdar. Tidak ada sebarang makna sifat ataupun ciri sifat pada risalah. Taib, thalatha mubsir. Apa dia mubsir? Orang yang melihat. Orang yang dapat lihat. Orang yang lihat, yang dapat lihat. Itu mubsir. Mubsir ialah isim fa'il. Ya, terbentuk daripada fi'il absar. Absara telah lihat. Jadi fi'il ni ada empat huruf dah. Wahid, itnani, thalatha, arba'ah. Ada empat. Okay. Mudaraknya disebut yubsiru. Untuk kita tukar okay, kepada isim fa'il, macam biasalah dia buang ya ni diganti dengan mim yang dibaca dengan baris depan. Okey, sad huruf mula akhir dibaca dengan baris bawah. Kebetulan sudah pun tersedia baris bawah, kekalkan dia. Sekarang sudah pun berubah daripada fa'il kepada isim. Jadi ra ini menerima tanwin. Baik, satu lagi mubsirun maksudnya orang yang melihat. Okey, jadi untuk gambarkan okey, untuk gambarkan, jadi mubsir maksudnya yang melihat, mungkin orang. Jadi untuk gambarkan dia ni melihat dah dengan menyeluruh mendalam semua benda dia lihat dah. Jadi disebutnya basirun. Diterimanya maha melihat. Basirun ialah sirah mubalaghah. Okey, yang datang mengikut wazan fa'il. Kataan basirun kerap kita jumpa dalam Al-Quranul Karim. Inna Allah bima ta'amaluna basir. Sesungguhnya Allah maha melihat. Okey, akan apa yang kamu lakukan. Jadi perkataan basir
Kita jema maha melihat. Jadi dia ialah sirah mubalaghah. Baik. Jadi dalam bahasa Arab memang dah kita ada belajar itu hari ada wazan fa'ilun okay. Bagi sirah mubalaghah ada wazan fa'ulun okay. Ada wazan fa'alun tapi jawapan di sini ialah basir okay. Mungkin ada yang tanya ustaz basar adakah boleh kita katakan dia sirah mubalaghah? Sebab wazannya ada. Ha, wazan fa'al ada. Jadi kita kena rujuk penggunaan orang Arab. Ha, okay. Jadi orang Arab kata basirun. Yang ada, yang diguna dalam penggunaan standard mereka ialah basirun. Maka kita abaikan basar. Baik. Arba'a syafi'un yang memberi syafaat. Okay, syafi' yang memberi bantuan, pertolongan, syafaat. Tayyib. Jadi, sirah mubalaghah yang diguna oleh orang Arab. Okay, kita belajar wazan. Ada fa'al, ada fa'il, ada fa'ul. Jadi di sini ada syafi' ala wazni fa'il, ada syafur ala wazni fa'ul. Jadi kita akan tengok penggunaan orang Arab. Ada tak orang Arab guna syafur? Tak ada. Ha, yang diguna ialah syafi'. Okey. Jadi jawapannya ialah syafi'. Apapun pun tuan-tuan, kita mesti lihat kepada penggunaan orang Arab. Macam mana nak tahu? Yang pertama sekali, kataan ni ada tak diguna dalam Quran? Bila tengok dalam Quran, tak ada. Yang ada, syafi'ah. Dalam hadis, syafi'ah. Okey, buka dalam kamus, syafi'ah. Baik. Jadi, bila kita jumpa, kerap kali begitulah. Nah, disebut oleh orang Arab. Baik, khamsah kafir. Okey, kalau orang ni muslim, mukmin. Okey, lawannya kafir. Kafir yang ingkar, yang tidak beriman. Kafir dia ada dua lah. Satunya kafir nah, dari sudut akidah. Itu memang kafir lah. Bahasa mudah. Satu kafir dari sudut nikmat. Orang yang tak bersyukur. Baik. Kita ada dua di sini. Nah, kufrun dengan kafur. Kufrun ialah masdar. Kepada kafara yakfuru kufran. Dia sebut masdar. Ia diterjemah sebagai kata sumber. Okay, pengarang menggunakan istilah kata terbitan. Kata terbitan tidak ada makna sifat. Okay? Jadi perkataan kafur, itulah dia. Okay, kata nama berlebihan. Ataupun sirah al-mubalaghah. Yang sangat kufur. Okay, kafur yang sangat kufur. Yang sangat derhaka. Yang sangat menentang. Okey. Baik. Latihan ketiga tuan-tuan. Pengarang suruh kita tanda okey dengan satu garisan. Okey, di bawah isim fa'il. Dan dua garisan di bawah sirah al-mubalaghah. Okey, dan buat garisan macam ombak itu di bawah sifat musyabbahah. Okey, pada ayat berikut, ayat ini dipetik daripada surah Yasin, ayat 77 sampai ayat 81. Ayat pertama, ayat 77 berbunyi,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يرى الإنسان أن خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Okay, maknanya lebih kurang, tidakkah manusia itu melihat dan mengetahui bahawa kami yakni Allah telah menciptakan dia dari setitis air benih, air mani. Dalam pada itu, setelah kami sempurnakan kejadiannya dan tenaga kekuatannya, maka dengan tidak semena-mena menjadilah dia seorang pembantah yang terang jelas bantahannya mengenai kekuasaan kami menghidupkan semula orang-orang yang telah mati. Ini terjemahan daripada pimpinan Ar-Rahman. Baik, dalam ayat ini ada dua perkataan di hujung. Okey, khasimun. Ya, khasimun ialah sirah al-mubalaghah. Apa maknanya? Orang yang sangat membantah. Khasim, orang yang sangat kuat bantahannya. Allah Ta'ala kata dulu manusia tak ada. Lalu dicipta daripada air mani. Nutfah air mani. Kemudian melalui proses pembentukan sampailah dia lahir. Bila dia diberi, disempurnakan kejadiannya, diberi tenaga kekuatan, diberi ilmu, tiba-tiba dia bantah Tuhan sekeras-kerasnya. Jadi khasim, Allah Ta'ala guna di sini khasim, orang yang sangat kuat membantah Tuhan. Sehingga Tuhan, hukum Tuhan pun dibantah. Jadi perkataan khasim ini ialah sirah al-mubalaghah. Kalau bantahan tahap normal, disebutnya khasim. Ini ialah ismu fa'il. Kalau khasim, sirah mubalaghah. Manakala perkataan mubin ialah ismu fa'il. Mana apa mubin? Yang jelas. Begitu je. Ya? Yang terang. Mubin, itu gariskan satu sahaja. Ia ialah isim fa'il. Yang terbentuk daripada fi'il abana. Mudhari'nya yubin. Abana yubin. Fi'il mudhari' huruf ya'nya kita akan buang dan diganti dengan mim untuk bentuk isim fa'il. Bagi fi'il madhi yang ada empat huruf, kita akan lihat. Tulis dahulu fi'il mudhari', lepas tu buang ya. Ganti dengan mim yang ditanda di bahagian depan. Sebelum akhir, mesti bagi bawah. Kalau huruf akhir tu, sebelum akhir tu mati, huruf mat, pastikan sebelum huruf mat itu mesti bagi bawah. Dah tersedia bawah. Sekarang sudah pun selesai. Maka sudah pun berubah daripada fi'il kepada isim. Maka letaklah tanwin. Mubinun, yang jelas. Ayat berikutnya, 78. Saya bacakan. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Qala man yuhyil 'idhama wa hiya ramim. Serta dia mengemukakan satu misal perbandingan kepada kami tentang kekuasaan itu.
dan dia boleh lupakan keadaan kami menciptakannya. Sambil dia bertanya, siapakah yang dapat menghidupkan tulang-tulang yang telah hancur seperti debu? Okey. Jadi di sini kataan yang last kali yang berwarna itu ramim. Okey, ramim. Kalau dilihat, okey, ramim ini termasuk dalam sifat musyabbah. Okey, sesuatu yang hancur. Ia datang mengikut wazan fa'il. Okey, mengikut wazan fa'il. Ia di sana ada sedikit perbincangan dalam tentang ramim. Okey, kita abaikan. قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ. Katakanlah, tulang-tulang yang hancur itu akan dihidupkan kembali oleh Tuhan yang telah menciptakannya pada awal mula wujudnya. Dan dia, yakni Allah, Maha mengetahui akan segala keadaan makhluk ciptaannya. Baik. Jadi perkataan alim yang terletak di hujung ayat 79 ialah sighah mubalaghah. Okey, kata nama berlebihan. Okey. Apa kena ingat? Dia sebut sighah mubalaghah. Ia berkait dengan isim fa'il. Kalau alim yang mengetahui, okey, lawan kepada jahil setakat itu. Baik, jadi kalau nak gambarkan Allah ni dah maha mengetahui, tukarlah kepada sirah mubalaghah. Okey, dipilihnya wazan fa'il, maka dibentuklah dah alim. Maha mengetahui. Baik. Jadi kita kata huwa alim. Dia itu orang yang alim. Walakinna, tapi sadiqahu alimun. Tapi kawannya itu lebih mengetahui. Mungkin ya, ayat begitu kita buat. Okay, alim lebih tahu lagi. Sebab itu dah Allah Taala ada sebut dalam Quran, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Di atas setiap orang yang Allah berikan ilmu tu pasti ada lagi yang lebih mengetahui. Begitu. Baik. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Tuhan yang telah menjadikan api boleh didapati daripada pohon-pohon yang hijau basah untuk kegunaan kamu. Maka kamu pun menyalakan api dari pohon-pohon itu. Jadi di sini yang diwarnakan oleh pengarang ialah al-akhdar. Al-akhdar, tuan-tuan, sebenarnya bagi saya lah, kalau dia tak warna pun lagi bagus, sebab al-akhdar kita akan bincang bentuk ini dalam tajuk yang lain. Iaitu tajuk isim tafdil yang menunjukkan sifat yang lebih, okay, berbanding sepihak yang lain. Kalau kabir, besar, al-akhdar lebih besar. Dalam tajuk isim tafdil yang kita akan bincang ke depan. Kita abaikan ini. أَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ
بلى وهو الخلاق العليم. Okay, maknanya lebih kurang, tidakkah diakui dan tidakkah dipercayai bahawa Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi yang demikian besarnya berkuasa menciptakan semula manusia sebagaimana dia yakni Allah menciptakan mereka dahulu. Ya, diakui dan diyakini Allah itu berkuasa. Dan dialah pencipta yang tidak ada bandingannya lagi yang maha mengetahui. Okey, dalam ayat ini kata qadir. Okey, qadir ialah ismu fa'il. Garikan satu. Ha, ini ismu fa'il. Yang dimincang minggu lepas, ya. Qadara yaqdiru, maka muncul isim fa'ilnya qadir. Itu isim fa'il. Manakala al-khalaq, dah, maknanya yang maha mencipta. Al-khalaq ialah siyarah mubalaghah. Al-khaliq, pencipta. Khalaq yang maha mencipta. Okey? Alim yang mengetahui. Kalau sebut al-alim ataupun alim yang maha mengetahui. Jadi kedua-duanya ialah sirah mubalaghah. Kedua-duanya datang mengikut wazan. Nah, yang pertama khalaq mengikut wazan fa'al. Manakala yang kedua alim mengikut wazan fa'il. Okey, tuan-tuan. Begitulah okay, berakhirnya tajuk sirah al-mubalaghah. Okey. Jadi mudah-mudahan kita boleh fahamlah. Walaupun tak ke semua, insya-Allah dah bila kita baca Quran akan nampak lagi. Dan di sana banyak lagi contoh-contoh yang lain berkenaan dengan sirah mubalaghah. Baik. Dalam masa yang ada ini, saya suka nak masuk sebahagian tajuk baru iaitu kaedah terpilih yang ke-15. Nak bincang tentang jamak salim dan taksir. Okey. Jadi pengarang dia buat tajuk apa? Jamak salim. Okey. Kemudian didatangkan jamak taksir. Jadi insya-Allah lepas ni nah kita akan tengok apa makna saling, apa makna taksir. Jamak ialah memberikan makna banyak atau ramai bagi kata nama. Terdapat dua jenis yang mesti anda tahu. Okay, pertama, jamak taksir. Okey, pengarang terangkan jamak taksir dulu. Yang pertama dia kata jamak taksir. Di mana bentuk kata nama akan pecah dan retak. Okay. Dan kedua pula jamak salim. Di mana bentuk kata nama terpelihara. Cuma diletakkan imbuhan di akhir. Perhatikan jadual di bawah. Okey, perkataan taksir maksudnya pemecahan ataupun pecah. Yang dimasukkan dia kata kata nama itu ialah kata nama mufrad, ya. Yeah? Jadi kalau saya sebut kaf, nah, ta, alif ba. Okey, kitabun, sebuah buku. Okey. Kitabun, sebuah buku. Bila jamak, semua maklum ya. Ha, ini semua orang tahu. Ha, jamak ialah kutubun. Okey, sekarang bentuk mufradnya ini. Okey. Bentengnya dah pecah, orang boleh masuk ceroboh.
Lalu bila bila masuk, ya, bila diceroboh, maka dia buangnya alif ni. Okey, ketika jamak. Kemudian kaf yang tadi bagi bawah dah ditukar kepada bagi depan. Ta, ketika mufrad bagi atas tukar bagi depan. Dan tinggallah dah tiga huruf. Okey, jadi yang dimaksudkan pecah itu ialah kata mufradnya itu berlaku pemecahan. Salim selamat terpelihara, kata mufradnya selamat. Pengarang kata hanya ditambah diletak imbuhan di akhir. Okey. Perhatikan jadual di bawah. Okey. Ada kotak tu ya. Dia punya kolom pertama kata nama. Nah, kolom yang kedua jamak. Kata nama tu kata nama mufrad lah, tunggal. Yang ketiga jenis jamak. Okey, yang keempat tu anggaran, dia buat anggaran penggunaan. Taib. Manzilun. Manzilun maknanya rumah. Tempat turun. Okey. Rumah boleh, tempat turun boleh, ikutlah ya. Manzil. Kadang-kadang kalau kita tengok ya, di sana ada himpunan zikir, wiri yang disusun oleh ulama-ulama yang terdahulu. Mereka susun, mereka buat satu himpunan. Lalu disebutlah manzil. Itu pun maknanya, nah, itu pun salah satu makna. Manzil di situ dengan makna himpunan yang disusun. Di dalam himpunan itu ada zikir-zikir, doa-doa yang dikarang, yang dipindah daripada Nabi SAW, yang dipindah dari Quran, dihimpun, maka dinamakan manzil. Okey? Jadi manzil kita boleh amalkan, tak ada masalah. Al-Imam An-Nawawi yang mengarang banyak kitab antaranya Matan Al-Arba'in pun ada manzilnya yang disebut Hizbu Nawawi. Hizib. Dalam Hizib kita akan dapati susunan zikir yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi. Okey, jadi kalau orang dia persoal nak Imam Nawawi sendiri pun ada bikin himpunan okey zikir yang dinamakan oleh beliau sebagai Hizib Nawawi. Manzil mufrad. Okey, kalau dua buah manzilani, dua buah rumah. Bila banyak apa dia? Manazil. Okey. Jadi ketika mufrad mim dah duduk pada posisi yang pertama. Dah dengan baris atas. Nun posisi yang kedua mati. Zai posisi yang ketiga baris bawah. Lam yang keempat. Okey, ketika jamak, jamak ni nak namanya jamak taksir. Sebab apa? Bentuk mufradnya itu ada perubahan. Pentingnya ini tak pun dicerobohi. Orang pun masuk ke dalam. Nah, bahasa mudah macam itulah. Diseliknya alif antara nak nun dengan zai. Maka adalah perubahan. Kedudukan berubah, sekarang alif duduk tempat yang tiga, zai tempat yang keempat. Nun tadi mati ketika mufrad, sekarang ada bagi atas. Jadi bentuk mufradnya sudah pun berubah. Pentingnya pecah, ikatannya pecah. Okey, berlakulah perubahan. Maka ini namanya jamak taksir.
Okey, jadi bentuk mufradnya tak lagi selamat. Okey. Sahibun. Sahibun banyak makna. Antaranya kawan, sahabat. Okey. Sahibun juga dengan makna tuan punya. Dia kata sahibul bait. Okey. Tuan rumah. Sahibul kitab, pemilik buku. Okey. Sahibul jannah, ahli syurga. Okey, jamaknya ashabul jannah. Bergantung kepada struktur ayat yang kita nak bina. Ini makna itu bergantung. Sahib juga boleh dengan makna suami. Sebab Tuhan dia tidak ada sahibah, tak ada isteri. Okey. Wala walada, tak ada anak. Maka dalam Quran sebut tidak ada isteri, tak ada anak-anak. Maka perkataan sahibah di situ isteri. Kalau kita buang tak merbotak, boleh kata suami juga. Baik, sahibun jamaknya banyak. Antara yang masyhur ashab. Sa alif haba. Sahibun. Okey, jadi bentengnya pecah. Orang masuk. Huru-hara perkataan. Bentuk mufradnya berubah. Tiga jamak, mufradnya berubah. Tak menjadi ashab. Okey. Awal lagi ada huruf tambahan hamzah. Sa' sekarang duduk posisi yang kedua dan mati. Alih berubah tempatnya. Okey. Maka ashab dinamakan jamak taksir. Ayatun. Ayatun satu ayat. Dalam Al-Quranul Karim, kata ayatun ditulis mengikut resam Quran. Okey. Jadi kalau tulis macam ni, nah, ini resam imla'i di luar Quran. A dibaca hanya dua harakat. Okey. Dibaca dua harakat sahaja. Ini di luar Quran. Baik, dalam Al-Quran dah dia guna macam ni. Ayatun, sebutan sama sahaja. A ini pun dibaca dua harakat. Bila orang tanya kita, ini mak apa ini? Nah, ini mak badal. Ini pun mak badal. Dua-dua mak badal. Tapi cara tulis berlainan sebab ini resam imla'i di luar Quran. Ini resam Uthmani untuk Quran. Okey. Cuma tuan-tuan akan tengok. Nah, di Indonesia, kata ini ditulis begini. Nah, tuan-tuan jumpa dalam Quran Indonesia. Nah, ditulis macam ni. Nah, ini pun dua harakat juga. Panjang sama sahaja. Okey, dia ikut style Quran lama dulu. Quran Majid. Kalau kita pergi umrah, Quran Majid masih lagi dikekalkan. Kenapa? Kerana untuk mudahkan orang yang duduk di sekitar India, Pakistan, Afghanistan yang telah lama terbiasa yang Quran Majid yang bertanda begini. Jadi kalau di Mekah di Madinah ada dua versi Quran, satu Quran Karim. Nah, ikut saya macam ni, Quran Majid ikut macam ni. Okey. Baik. Jadi ayatun ialah jamak salim. Nanti kita akan perincikan. Salim dia ada dua lah. Okey, muzakkar salim, muannas salim. Ini jamak salim. Kenapa salim? Kerana bentuk mufradnya tidak berubah. Okey. Bentuk mufradnya tidak berubah. Ayatun satu ayat. Baik, jamak Arab sebut ayatun. Ada orang tanya saya, Ustaz, macam mana tak berubah? Kan nampak berubah. Kalau tak berubah, mesti baca ayatatun. Okey, tuan-tuan. Ta marbutah di sini ni, nak di hujung mufrad.
ialah alamatu ta'nis, tanda perempuan. Okey. Yang ni dah ta ni juga alamatu ta'nis. Tanda perempuan. Tapi dia datang dengan alif. Tiga jamak. Namanya jamak muannas salim. Mana yang semua maklum. Jadi untuk satu patah perkataan tidak boleh ada dua tanda ta'nis. Tak boleh ada alamata ta'nis. Okay, tak boleh ada dua tanda perempuan bergaduh. Ha, ada dua orang isteri kat rumah dah bergaduh. Ha, kita tak rumah lain seorang. Jadi bila jamak dah belum masuk alif ta, ta marbutah ini kena buang dahulu. Ha, itu caranya. Ya. Kalau buang barulah masuk alif ta. Okey, ha, jadi ahli-ahli bahasa kata tetap dikira sebagai salim. Ha, begitu. Baik, mursal. Apa makna mursal? Yang diutuskan. Jadi bila buka dalam Quran, mursal biasanya rasul yang diutuskan. Okey, mursal seorang. Kalau ramai, mursalun. Mim, ra, sin, lam. Itu mufrad. Okey, mim, ra, sin, lam ada ketika jamak. Tambah sahaja di hujung. Tambah apa di sini? Tambah waw nun. Mungkin tempat lain tambah ya nun. Sebab jamak muzakkar salim boleh tambah waw nun di hujung ataupun tambah ya nun di hujung. Bergantung kepada posisi i'rab perkataan dalam ayat. Jadi mursalun ialah jamak salim. Lebih khususnya disebut jamak muzakkar salim. Apa makna salim? Terpelihara. Okay, tidak mengalami sebarang perubahan. Apa yang tak berubah? Okay, bentuk mufrad. Mim, ra, sin, lam. Kita hanya tambah saja di hujung. Okay, waw nun. Baik. Jadi baca mursalun. Nah, tambah saja waw nun. Jadi bila tambah waw nun di sana ada sedikit peraturan dia. Danui tak boleh. Okey. Jadi kita kena baca baris satu sahaja. Disebut tanwi ini tuan-tuan, kalau tak ada alif lam huruf akhir ketika mufrad bertanwi. Okey. Jadi baca baris satu. Waw ni mati. Dalam Al-Quran huruf mat dia tak ada tanda mati. Kosong tu matilah tu. Nun sentiasa dibaca dengan bagi atas. Jadi kalaulah kita buang waw nun. Okey, buang. Maka bentuk mufradnya iaitu mursal kembali kepada mufrad. Dia salim. Terpelihara. Tidak terganggu, tak diubah kedudukannya. Ha, begitu. Itu maksudnya. Okey. Okey, tuan-tuan. Jadi untuk malam ni kita berhenti setakat ni dahulu, saya ada video sikit. Jadi insya-Allah jadi pada sesi akan datang kita akan sambung yang sebelah kanan tu, termasuklah pada latihan-latihan yang akan menyusul pukul 4:44. Okey, saya nak bukti awal malam ni ada hal sikit. Jadi aku lu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz. Syukran Ustaz. Assalamualaikum. Ila liqa. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Salam. Okay, stop.